Yalah, kalau seandainya ada tu tadi diteruskan, macam mana pengalaman? Bagi saya, ini bukan kalau. Saya hampir pasti bahawa rang undang-undang pindaan perlembagaan pada hari ini pasti akan berjaya. Kerana kita melihat persediaan yang dibuat oleh pihak kerajaan. Saya ingin mengatakan bahawa pada asalnya pindaan cuma melibatkan satu klausa yang penting, iaitu hak umur daripada 21 tahun dituni pada 18. Kerana pada masa itu kita lihat kerajaan hanya sentuh satu saja perkara. Tetapi selepas blok pembangkang telah mengutarakan dua cadangan balas, iaitu boleh jadi calon, iaitu umur calon bukan pada 21, pada 18, dan pendaftaran semestinya secara automatik, ianya telah diterima oleh pihak kerajaan. Maka itu merupakan asas di mana bipartisan, kedua-dua pihak telah bersetuju pada prinsipnya untuk kita sama-sama membuat pindaan ini. Jadi saya rasa tiada kemungkinan rang undang-undang ini akan ditolak. Sebab kita lihat setakat ini semua yang berbahas ini, mereka telah menyatakan sokongan, dan cuma dari segi implementasinya, perkara-perkara yang perlu dilihat, kata orang dalam bahasa Inggeris ialah the devil's in the details. Masalah pelaksanaan tu bakal menjadi satu cabaran kepada kita. Jadi bagi saya, saya begitu optimistik ia pasti akan diluluskan di Dewan Rakyat pada hari ini. Dan saya sendiri telah mengatakan pendekatan yang digunakan kali ini berbanding dengan sebelum ini, mereka telah mengambil iktibar kegagalan menteri di Jabatan Perdana Menteri pada masa itu yang kata nak mudus pindaan itu tanpa membuat konsultasi yang secukupnya dengan pihak pembangkang. Tapi kali ini nampaknya pendekatan yang lebih pada cara untuk kita berbincang, bermusyawarah, itu telah menjalinkan hasil, kerana pembangkang ini tak semestinya membantah apa juga kerajaan buat. Dan mungkin ada ketidaksempurnaan, itu patut kita mengambil kira, dan akhirnya kerajaan sendiri telah mengambil kira pandangan itu. Maka kedua-dua pihak boleh mencapai satu kata sepakat untuk kita buat pindah itu. Jadi saya rasa tidak ada masalah untuk kita nak pindah perlembagaan. Rakan-rakan daripada blok pembangkang, saya pun tak dengar ada sesiapa yang kata tak setuju. Jadi saya memang menunggulah, dan memang seperti yang dijangkakan, dia akan diluluskan sebelah suara. Barangkali mungkin tiada yang tidak sokong kali ini. Ya.